Assalamualaikum. Ini adalah ubat selsema dan batuk kucing yang ampuh, yang tertutup daunnya apabila disentuh. Ini pohon semalu namanya, dan bunganya berwarna macam ini. Jadi cara nak buatnya adalah anda ambil potong daunnya macam ini, lalu anda ambil dalam 2 cawan air, dan di bawah apian perlahan macam ini anda panaskan ya dalam 40 minit lebih kurang. Jadi kemudiannya dia akan tinggal separuh airnya jadi separuh. Jadi siaplah ubat selsema dan batuk kucing anda yang ampuh ini ya. Anda boleh suap pada kucing guna pecahgari ataupun sudu, ataupun anda boleh campurkan sedikit dalam air minuman kucing ya, nanti dia minum sendiri. Dan dia ni pun dia tidak tahan lama ya, dalam 1 hari sahaja, kecuali kalau anda masukkan dalam botol air mineral dan anda campur dengan air yang banyak dan anda letak dalam peti sejuk, maka dia tahan berhari-hari, sedikit lebih lama. Jadi itu sahaja. Assalamualaikum.